Macam mana nak cipta tajuk YouTube yang viral? Saya akan kongsikan beberapa tips yang saya gunakan yang menyebabkan ada di antara video saya yang mencecah sehingga 100,000 view dan ada yang hampir 200, yang hampir 300,000 view dan ada juga channel-channel saya yang lain yang mendapat sangat tinggi view menyebabkan ramai pelanggan datang untuk beli produk dan untuk join bisnes yang saya buat ni. Saya Bina Kamarudin dari Business Ultimate dan saya dah lama buat YouTube daripada 2013 lagi dan dalam masa sama saya pun melatih ramai YouTuber-YouTuber untuk menjana jualan ribuan ringgit sehari dengan menggunakan channel marketing YouTube. Jadi dalam tajuk hari ni saya nak kongsi tentang macam mana anda nak buat tajuk yang lebih baik. Macam mana nak buat tajuk yang lebih baik? Kita mula-mula kita kena faham dulu apa komponen kepada kita punya tajuk. Komponen yang penting kepada kita punya tajuk ialah kita punya keyword. Keyword itu apa yang orang type untuk cari video yang mereka nak tengok. Jadi anda kena buat keyword research dulu. Keyword research ada banyak platform. Anda boleh buat keyword research di YouTube search box sendiri. Anda type topik yang anda nak cerita tu. Dan YouTube akan berikan suggestion. 8 hingga 10 suggestion contoh carian-carian yang ditulis oleh bakal-bakal penonton anda. Jadi anda selain pada Google YouTube search box, anda boleh cuba juga di Google search box. Anda boleh cuba juga bertanya kepada anda punya pelanggan-pelanggan yang sedia ada apa yang mereka suka. Anda boleh baca topik-topik anda di forum-forum. Anda type contohnya anda buat produk kurus. Kurus, forum kurus. Jadi anda akan buka blog ataupun website tentang forum dan anda boleh tengok perbincangan daripada itu dan anda boleh capture banyak keyword-keyword yang berkaitan dengan masalah yang anda fokus. Itu adalah keyword. Jadi keyword tu anda kena susun lah. Susun di dalam anda punya tajuk. Dan kebanyakan recommendation yang diberikan oleh YouTuber-YouTuber dunia berkaitan dengan keyword ni adalah anda letakkan keyword tu di bahagian depan. Di bahagian depan tajuk tu anda letakkan keyword anda supaya mudah untuk YouTube cari dan tunjuk video anda kepada mereka yang tengok. Kemudian tips yang kedua ialah tajuk YouTube yang banyak dilakukan kesilapan oleh YouTuber baru ialah tajuk YouTube yang terlalu pendek. Tajuk YouTube kena agak panjang. Pada pendapat saya ialah 7 patah perkataan dan ke atas. Panjang, jangan terlalu panjang sehingga kan orang tak nampak keyword yang anda nak fokuskan ke dalam tajuk anda itu. Itu dua tips macam mana anda nak baiki tajuk YouTube video anda dan meletakkan keyword di bahagian depan sekiranya boleh sesuai dengan tajuk yang anda buat tu menyebabkan lebih mudah untuk YouTube cari dan tunjuk video anda kepada orang yang mencari dan memudahkan juga anda punya audience untuk pilih bila mana mereka tengok keyword itu muncul dalam hasil carian mereka di YouTube. Itu saja video saya untuk video kali ini. Sekiranya anda berminat untuk belajar lebih banyak tentang YouTube, anda boleh join program YouTube Mastery yang saya sediakan dan juga anda boleh tanya soalan di bahagian bawah. Terima kasih.